Sementara itu, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM akan menyiasat pihak yang berkomplot dan memonopoli bidaan projek kerajaan. Tegas Ketua Pesuruhjayanya Latifah Koya, perkara itu dalam perhatian dan tindakan pihaknya tetapi tidak boleh mendedahkan perincian maklumat yang diterima kerana bimbang akan mengganggu siasatan. Mesti ada laporan. Banyak kes-kes yang berbentuk berkenaan perolehan tender dan sebagainya. Tapi we cannot inform you sehingga kita dapat lakukan tindakan tersebut. Kalau kita beritahu sebelum tu, orang yang kita nak target pun lari. So we cannot share that information. Sebelum ini, Menteri Kewangan Lim Guan Eng menyarankan pihak berkaitan membuat laporan kepada pihak berkuasa sekiranya benar berlaku komplot atau monopoli dalam sesetengah bidaan projek kerajaan. Baru-baru ini, media melaporkan sekurang-kurangnya 10 projek kerajaan bernilai jutaan ringgit dalam siasatan Suruhanjaya Persaingan Malaysia, MYCC. Ia berikutan syarikat yang memenangi tender disyaki berkomplot dalam bidaan hingga menyebabkan ketirisan dana awam.